promosi happy birthday untuk Alia. Promosi kalau korang nak dapatkan kulit yang cantik, kulit yang cerah, berseri kan. Bebas jeragat, bebas parut kan. Avenis ada set lengkap. Ada pencuci muka, ada scrub muka, ada organic cream, ada cream moisturizer, ada serum, ada treatment lotion. Semua ada dekat dalam tu. Sangat-sangat bagus guys. And produk skincare kita diuji oleh pakar dermatologi, oleh pakar kulit. Disahkan halal oleh JAKIM. Dan juga kita ada dekat dalam farmasi. Siapa kat sini yang dah jumpa Avenis kat dalam farmasi? Ah. Kenapa hidup Big Boss tu Alia? Biasalah keluar darah. Orang perempuan keluar darah kat mana? Tiap-tiap bulan dia mungkin datang lah sekali dua kali. Hei. Dia berdarah-darah. Ah, ni orang yang ni. Tolong. Aeon Wellness dah ada. Aeon Wellness dah ada produk Avenis dah guys. Skincare Avenis. Semua ada dekat Aeon Wellness kan. Ada dekat semua farmasi Aeon Wellness. Ah, lawak tengok hidung Big Boss. Itulah kan. So Jason, you help him. Kita nak masak makanan orang Melayu, Big Boss nak masak makanan orang putih. Okay? Alia nak buat promosi ni guys. Kita ada promosi tau. Ya Allah, laki aku tu. Kita ada promosi Skincare Avenis. Korang akan dapat free tudung tau. Free tudung. Kita ada promosi Burn Ice Kurma. Burn Ice Kurma ni harga set lengkap sebenar promo jadi berapa? Daripada RM840 turun kepada RM738. Tapi sebenarnya korang jimat RM200 sebab kita bagi sekali tudung. Tudung Avenis for free. Tudung tu harga RM99 for free je guys. For free sahaja. Ah. Okay. Jimat RM100. Tak. Jimat RM200 sebenarnya. Jimat RM200 guys. Kita dah vote Alia. Yo. Thank you yang dah vote Alia. Thank you so much. Untuk anugerah bintang popular berita harian. Thank you. Ayam dah masak ke? Ayam dah goreng ke, Meh? Dia tengok, Meh. Ayam sudah goreng ke? Terkejutlah tengok Big Boss. Oh, Big Boss dia. Hidung dia. Sudah. Keluarkan sikit, Meh. Budak. Kan budak-budak makan tu je tak apalah. Kau tak boleh buat kumpul macam. No, I'm watching. I'm not doing anything. I'm just watching. Give me a fingernails. Alia baru lepas tengok cerita Fast and Furious. Hari ni Geta yang sponsor. Thank you Geta. Geta sponsor Alia. And Big Boss pergi tengok cerita The Fast and Furious. Sebenarnya dah banyak kali Geta invite tapi Alia tak ada masa. Tak ada kat Malaysia apa semua. So kali ni kita ada masa kita pergi. Thank you so much Geta. It was an awesome experience. Sangat best. Duduk dekat atas katil Geta tu. Wow. Superb. Memang best. It's awesome. Alia TikTok dekat, dia live kat TikTok tapi ada Avenis HQ. Dekat TikTok. Guys, Alia ada promosi tau. Angah tunjuk ngah pencuci muka kita. Tak ada buih. Pencuci muka Avenis tak ada buih tau. Diuji oleh pakar dermatologi, disahkan halal oleh JAKIM. Ada dekat dalam farmasi, ada dekat international. Ada di international. Di London, di Amerika, New Zealand, Australia, Brunei. Brunei, dekat Brunei pun kita ada kedai kita, retail store kita. Haiklah suka tengok you still in Malaysia. Besok dia nak balik dah. Not my fault. Besok dia nak balik dah. Double tap TikTokers, double tap, come on. Papa ada ke? Ada? Besok Ella nak balik dah. Tukarlah, Dik. Tak payah balik esok. Aku dah tukar date seminggu tau. Patutnya dengan Awang Jering kau tukar patut 2 minggu tu. Dah pakai Avenis cleanser base gila dia cakap. Cepat sangat balik kan? Set rose. Siapa belum try pakai set rose, boleh try pakai set rose, okey? Set rose sangat best untuk jeragat, parut, tonal kulit tak sekata, pigmentasi, freckle, flek-flek hitam. Nak sekatakan tonal kulit, satu muka, pakai set rose. Kalau nak sekatakan tonal kulit, satu badan, makan Vitalisha White ni. Yang ni diuji oleh pakar dan mata... diuji pula. Yang ni disahkan halal oleh JAKIM. Yang ni dapat pengesahan halal daripada JAKIM, tak ada gula, tak ada kolagen. Buka kah? Buka kan? Sambal layam lah. Rasa dia macam kenapa saya nak beli produk guna split pay, nak buat payment tak lepas. Tengok dia kena RM150 ke atas.
kena RM150 ke atas, okey? Mesti warga negara Malaysia, ada IC, ada nombor telefon Malaysia, tu dah okey dah. RM150 ke atas. Tak boleh bawah daripada tu. Big Boss, baik-baik dengan tisu tu kan termasuk dalam masakan. Cyrus tak nak balik tapi mak dia suruh balik. Ni Vitali Shawet ni tak ada gula, tak ada collagen tau korang. Kita pakai liposomal vitamin C. Vitamin C yang sangat tinggi, yang cepat meresap. Okay? Lepas tu, tak ada gula, tak ada collagen. Kita ada L-cysteine dan juga sarang burun kat dalam tu. Bird nest. Sangat-sangat best. Sangat-sangat bagus untuk kulit korang. Semua tanya kenapa Ella tak nak... Pakailah mic tu jauh sangat, mic tu. The mic is dead. Kenapa tak nak extend, tak nak extend? Ella, Ella. You know, kita orang patut balik sini 3 minggu. Tapi jadi 4 minggu macam mana? Dah postpone dah. Dah postpone seminggu dah tu korang. Tak cukup. Banyak cukupnya. Cyrus dah tak... Sekarang lagi kita fikir ya. Kita mungkin kita boleh tukarkan. Jason, you don't want to go to Hong Kong? Of course I want to go to Hong Kong. Let's go to Hong Kong, guys. Jason kata nak pergi Hong Kong. Abang, apa kata kita tukarkan tiket tak, dia? Tak, aku tak sempat jumpa apa lagi. Ya, Angah. Tak boleh lah. Tak boleh. Macam ni tak boleh. Tak baik. Kesian abah kau kat Umpat Melaka go. Tu. Jason, you need to go see my dad. We might be doing that tomorrow, right, Jason? Jason! Dah postpone lah korang. Postpone banyak kali dah. Jadi daripada 3 minggu, jadi 4 minggu, daripada 5 minggu, 5 minggu, 6 minggu, 7 minggu dah. Sampai bila nak balik? Aku pun tak tahu. Kau tukar ke? Kau tukar ke? No, I didn't tukar. I'm just nyampah saying. Tengok kau. Cepat Laila. Semua dah menyampah. You say go, we go. Thank you for the Royce Hafiz Royce. You know what, Jason? They were like, oh, but you just got here. Are you sure? Are you sure we just got here? We got here 4 weeks ago. Why don't you want to go to Hong Kong? Yeah, Ella dengan Jason kerja ke kat New Zealand. Ah, kerja. Jason, are you being racist? You're the one who say no. I also have to go back. You also have to go back. Don't. Okay. Jason never say no. So, should Jason I go? Say, to you, babe. Should I go message Simon and be like, Simon, Bryn, Jason said he's not coming back for another week. Are you guys okay with that? Should we pack the bags now? It's okay. It's okay. You can pack the bag for Hong Kong. And plus, we don't have clothes for Hong Kong. We can buy Hong Kong clothes. You know, for Hong Kong, it's same like Malaysia right now, hot. Yeah, it's hot. Yeah, but we still don't have clothes. You just said to me... You can go naked everywhere. What did Alia Hong say Kong yesterday? Acceptable. No, what did Alia say to me this morning? What? I'm going to say it in Malay for Angah. Angah, kenapa kau pakai baju sama, Angah? Alia said, Alia, Ella, okay, why are you wearing the same clothes again and again? Upstairs. You want? That was last night. But why am I wearing the same clothes again and again? Run out of clothes. Birthday Alia 18 hari bulan. Alia, dia baru je dobi baju tu semua lah. Jangan nak tipu. Jason, okay? After this, we go check the hotel. And the tickets, okay? Don't worry, we'll get your hotel. Jason, I think you should get out of the kitchen. Okay, Jason? Jason? Good. Like. Ting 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 ting. Jason, you can't give them a like because you can't stay another week. You can. Jason say can. Because another trip to Malaysia would cost so much money. Yes. You're already in Malaysia. Might as well be doing a full Indian trip. Jason, ching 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 ching. Don't ching ching ching, Jason. Don't ching ching ching, Jason. Jason, don't ching ching ching. Ella, such a sour push, lah. Ella, don't spoil it for Jason, please. Jason said, I don't mind, babe. I don't mind. Yeah, let's go push. Why are you sitting there smiling? Why? Jason, don't give them the No, Jason. I know, Jason. You want to go back to Melaka tomorrow, right? Jason, don't right, break Jason. Their heart. Jason can go back to Melaka tomorrow. No problem. Jason said, I need to go see your dad, Ella. Jason, if you say what you buy some fish, right? Yeah. Fresh fish. If you say yes, or if you're playing now, they're going to take he's it as a yes. Playing, it's going to F you over. Don't even... Don't even what? You're
Don't come at me with that. Okay dah. Jom promote, promote. Jom, jangan lupa korang ambil scrub muka Avenis ni. Bagus kalau kulit korang berminyak. Pakai scrub muka ni. Scrub muka Avenis ni memang terbaik. Okay, scrub muka Avenis ni memang terbaik. Okay, dia very gentle to your skin. Okay, diuji oleh pakar dermatologi. Dan eh, apa? Sejak bila? Sejak bila pula? Ada dekat farmasi. Sejak bila pula aku cakap kat aku hantar kau kat Melaka ni? Why is all the stories coming up that I don't know about? Papa was like, yeah, they're taking me to Melaka. Does anyone to eat chendol, right, tomorrow in Melaka? We better run away now. Thank you, korang. I love you guys so much. Jangan lupa love and share. Bagi anda love banyak-banyak. Double step TikTokers. Siapa-siapa yang bagi gift kat TikTok, thank you so much. Yang bagi gift kat TikTok, itu adalah untuk derma, ya. Derma setiap hari Jumaat. Avenis menderma. Ha. Okay, setiap hari Jumaat, kita menderma. Walaupun korang tak ada bagi kat gift kat TikTok kan, Facebook ke, Star ke kan. Korang beli produk Avenis kat Dili Asian pun, dekat di Avenis ke, kat retail store kita ke, kat pharmacy ke. Kan? Semua itu di dermakan setiap hari Jumaat. Some of it kita dermakan. Memang kita dah niat daripada awal. Abang risau apa nak terbersih ni? Wow, loud. Wow. Me but same wow. Chili tu lagi me. Jason memang kerja sendiri pun Ella kerja sendiri juga tapi tak boleh. Kenapa balik? Because we have to go back. Along, you look for Hetai. The Hetai you stole from me was here the whole time. Oh, I don't know. Ella spoiler lah dah. Kan? Jason, are you serious? We gotta go book the ticket now, okay? No booking ticket. Yeah, book the ticket lah. Can't do it. I think if we just book the ticket, they can do it. They can do it. Yeah. They cannot go back. Jason, let's just book the ticket after this. Jason, should we go hide in the bedroom because we can't do this? You can hide in the bedroom. We have your ticket number and everything. We can change it anytime yeah, we I want. Got all your details. We can do anything. No, you don't. I know your last name. I don't need your credit card. I just need his credit card. Rivas, what's wrong with your nose? You don't need to go, guys. He had a period. You don't get berdarah. What about this one, Alia? Vitali Shaglo. Bagus untuk, apa nama? Acik-acik yang sakit sendi, sakit lutut. Masalah jerawat kan? Sangat bagus. Masalah kulit eczema sangat bagus. Itu bukan Alia cakap eh. Itu daripada testimoni-testimoni yang kita dapat daripada pengguna-pengguna Avenis. I'm gonna have one now. Masak apa tu? Period kat hidung kan? Ya. Ella janganlah balik hidung kan. Dia. Aku pun tak dengar je korang cakap ni kan. Katalah jangan balik. Kan Ella? Yo. Kata dah jangan balik. Sumbat apa? Ni dah jadi selalu ni. Angah kau tekan ni. Kacau ni jap. Abang kacau ni jap. Betul, mak saya kaki dia dah kurang ketat baru makan satu kotak Vitali Shaglo. Ha, tu dia. Mak dia baru makan satu kotak Vitali Shaglo ni dah nampak kesan dah korang bila korang nak try pula. Bila korang nak try pula. Ha, satu kotak ni RM89 kalau bukan member dah jadi member RM80.10. Okey, kat sini yang ni ada jual kat farmasi Aeon Wellness ada. Yang ni korang boleh makan satu ke dua sachet sehari. Okey, waktu perut kosong, okey. Tak ada gula, tak ada kolagen, disahkan halal oleh JAKIM. Ni kita nak makan Vitali Shawet ni letak bawah lidah sebab dia ada liposoma vitamin C. Saya minum OJD dengan BIT 2 kotak, H turun 5 kilo. Alhamdulillah, thank you bagi kita feedback. Ha, dia minum BIT dengan OJD. BIT dengan OJD semua dah ada dekat farmasi, okey? Okay.
syawat ni untuk cerahkan kulit. Aeon Wellness. Farmasi harga retail. Ella dah tak balik sana ke Ella. Macam itulah juga. Macam itulah juga insyaAllah Ella tak balik besok. Ella kata dia nak duduk Malaysia sikit lagi. Kan Ella? Kan? Kan? Come on Jason. You can do it. This is a family problem. Yeah. What do you mean it's a family problem? You're the one bringing their hopes up. Panas ni meh? You are. Panas. That's what they think they have. Kenapa tajuk sedih sebab Ella nak balik New Zealand esok? Unless kita dapat convince dia untuk tak balik besok. Ha, mungkin korang boleh tolong. Mungkin korang semua boleh tolong. Kan dah? I don't remember Jason doing that. Jason's playing with his balls, you see? Yeah. Esok kabar terbang cuti, jangan balik elok, okay? They say it's not a good day to fly on a Sunday. Adik beradik. Kenapa Ella nak balik sangat, dia kejut? Itulah, Ella ni tak tahu kenapa dia nak balik sangat, kan Ella? Entahlah. Orang lain pun kerja juga. Tapi tak adalah orang balik hari Ahad. Hai, Alah. Dah. Baiklah, hari Selasa ke, hari Rabu ke. Hari Selasa aku kerja. Jason kerja hari Selasa juga. Alah. Itu hari Selasa bila ni? Hari Selasa pun balik. Makruh balik hari Ahad. Afdal balik hari Jumaat. Boleh tak betul nak kesana sikit? Yes. Angah, dia kata makruh. Dia kata tak elok Ella balik hari Ahad. Bahaya. Alia cakap international kita, kalau kat Australia kita ada dealer agent. Dekat Brunei kita ada retail store, kita dekat Hua Hua Manggis Mall level 2. Singapore kita ada dekat The Mirage, ada kedai kat The Mirage level 2 juga. Betul tu eh? Tak ingatlah. Kau tengok kan, tengok dekat Fah, website. Fah, kau tak jadi balik. Ready. No, Alia makan ubat family planning untuk tak nak anak. Puati. Lepas tu Alia ada masalah anda ambil masalah this tu, rupanya dalam stem cell tu ada steroid juga. Do you understand? Do you understand? Understanding? Okey apa Alia macam ni? Korang faham tak bila makan ubat yang ada steroid tu? Ajalah, aku tak nampak aku ni gemuk. Tak payah bagi tahu. Chill lah. Ella kata dia tak jadi balik. Ella, jangan marah. Jangan marah. Sabarlah. Ella kata dia tak jadi balik. Tak apa. Ella kata she'll stay another week and a half. It's okay lah. Jangan marah. Ya, nak gemuk. Tak ada siapa nak gemuk. Jangan marah lah. Tapi sebab dah kena ubat steroid dekat dalam. Macam mana nak buat? Ali pun tak tahu ada steroid dekat dalam stem cell. Doktor yang bagi tahu. Ella kata tak apa sebab mana ayah asam jawa meh? Sebab dia belum sempat jumpa Tok Jalan, so dia kata tak apa. Seminggu setengah lagi dia kata. Ali? Ya. Ella kata it's okay. Chill. Tak buat open house tu kau sebab hari tu masa raya ketiga mak tiri Ali dia kena infection, lung infection and infect jantung. You're gonna
use Papa pujuk Ella. Yeah. A little bit of chili. Maybe like 3 or 4 chilies per that. Mana ayah asam jawa, Mei? You can use your hand. But you might have spicy fingers, yes. Masukkan ayah asam jawa. Kau ambil garam, Pa. Jangan bagi abang jadi kau masukkan garam. Garam kat situ lah. Apa benda kat hidung Big Boss tu? Dia kena, hidung dia kena darah. Hidung dia berdarah. Hey! Halo. Dah. Jangan abang, jangan. Chicken stock, Fah. Chicken stock. Chicken stock. Kenapa tak keluar live kat FB saya? Sebab FB memang macam gitu. Dia kejap tunjuk, kejap tak tunjuk. Kejap tunjuk, kejap tak tunjuk. Haa, macam tu. Tunjuk apa? Tak, dia kejap bagi korang notification, kejap tak bagi. Korang keluar live dekat Instagram, dekat TikTok. Kita orang live tiap-tiap hari korang. Tapi kena set see all live notification baru nampak betul. Adalah body shaming. Yelah, yang Zuraidi ni. Ella gemuk, semua gemuk. Awak kurus sangat ke? Mana? Tu dia tu Zuraidi tu dekat Facebook tu. Zuraidi? Ah, dia tadi. Kenapa tadi? Boleh report, di komen dia tu. Orang gemuk boleh kurus. Awak dos, awak bercakap dos, nak mengecik hati orang body shaming tu boleh kena saman tau. Boleh kena saman. Dosa. Orang takkan tak nak apa ni? Tak nak bagi korang tu. Orang gemuk boleh kurus. Tunggu nanti ubat saya kat dalam badan ni hilang. Kurus. Awak macam mana? Dosa awak tak habis-habis lagi ni. Dah. Can I go now? Ambil bawang pun bawang. Can I go now? Alia dulu pun gemuk. Lepas tu kurus. Lepas tu gemuk balik. Gemuk kurus tak ada masalah. Boleh gemuk kurus tak ada masalah. Dosa tu. Dosa macam mana? Bermasalah. Tersenang orang. May open all this for me, please. Kenapa sedih? Sebab Ella nak balik. Sebab Ella nak balik dah besok. Itulah tu. Pandai lah korang kan. Big is beautiful. Memang nak abaikan. Tapi kan dia komen tu dia copy paste. Dia ulang kita. Dia copy paste. Dia suruh kita baca. Faham tak? Saya nak menyakitkan hati. Dia copy paste. Ya. Komen yang sama. Sampai kita baca. Jadi ada baca kan lah. Sama juga. Apa pasal tu? Dah buka dah. Kulit Alia pun hari tu Alia pergi Bali pun gelap pun orang kata. Kulit Alia hitam. Habis tu dah pergi Bali, dah pergi duduk berjemur macam mana tak hitam. Takkan Alia nak duduk je dalam almari. Betul tak? Betul Alia. Alia takkan pergi, nak duduk dalam Alia almari. Alia duduk outdoor. Alia pergilah. Betul Alia. Kulit hitam dah cerah. Kan? Lepas tu bila kita makan ubat, setengah ubat, kita ada masalah banyak. Apa ni? Health kan? Health problem. Dia naik daripada situ. Kita nak buat macam mana? Diet macam mana pun dia tak akan kurus sebab dia daripada efek ubat. Dah. Mei dah ni, Mei? Alhamdulillah. Mei dah, Mei. Saya nak masak sayur. Sayur. Selalu tengok live masak-masak. Thank you. Nanti ada terus balik orang tanya juga. Itulah pasal. Gemuk salah, kurus salah. Masak Alia kurus, orang kata, abang masak yang pedas ke? Habis tu Alicia sana. Tu sana tu rasa.
Kau nak try apa? Kat hari tu ada kurus, orang kata kurus nampak tua lah, tak cantik lah, kurus sangat lah, tak tahulah. No, I'm talking about the meatball. Eh, buat atas tengah tu, it's chili cheese only lah. Well, do you remember? Of course, it's going to be a surprise. Nasib dia orang lah, nampak yang mana satu. Habis tu dah, kalau dah ubat tu yang buat, macam mana lah nak buat? Kalau memang kita kena pakai stem cell, kita kena inject stem cell tu dalam diri kita. Sebab kita ada masalah sleep disk. Macam mana Alia nak elak kan? Yeah. Kalau Alia tak injek, Alia sendiri tak boleh nak berdiri lama, tak boleh nak jalan masukkan lama, air nak tu duduk lama, tak boleh. Asyik nak baring masukkan je. Masukkan air tu. Macam mana Alia nak elak kan? Nek, dalam ni. Sebab Alia, awak jual produk kurus. Awak kena, awak tak boleh gemuk langsung. Habis tu kalau macam tu, macam mana Alia nak elak kan? Macam mana Alia nak baikkan badan Alia, diri Alia? How? Untuk make everyone happy, I cannot make myself happy. Tak boleh lah. So, I have to inject juga benda tu. And then Alia pun tak bersedia untuk ada anak sekarang ni dengan keadaan busy Alia ni. Jadi Alia kena makan ubat. Ubat yang untuk elakkan baby. So nak buat macam mana? Iklan. Iklan. Tak kisahlah korang nak cakap Alia gemuk ke, hitam ke, apa ke. Okay. Kulit tu boleh ubah. Gemuk boleh kurus. Kurus boleh gemuk. Tak ada masalah. Dosa antara manusia tu susah. Okay. So korang jangan lupa dapatkan set rose. Apa? Sikit je. Jangan lupa dapatkan set rose untuk masalah jeragat, parut, tanah kulit tak sekata, pigmentasi freckles dan flek-flek hitam. Sekarang ni tengah ada promosi birthday Alia. Kalau korang nak dapatkan set lengkap skincare, okay, untuk semua masalah kulit, korang boleh dapatkan kat Dili Agent ataupun dekat website kita avenis.com ataupun dekat retail store kita yang berdekatan dengan anda. Okay? Ha, sekarang ni promosi. Abang nak ambil minyak? Which one? That one? Ha. Promosi birthday Alia. Eh, kejap, ada air. Cik baik, tak letak. Kalau tidak nanti meletak-letak-letak. Mei dah lupa satu tomato tu untuk budak-budak. Ada lagi tak? Allah, barang tu keluar semua tomato. Alah dah cakap dah, abang selalu masak macam tu. Abang dah asing kat situ, tapi abang tu lupa tomato tu. Cari brand lain, Mei. Ada brand lain punya. Yang tomato dalam tin saja pun boleh. Ya. Dah. Eh, macam mana kau tuang minyak ni, Angah, oi? Ya Allah, ya Tuhan. Papa, kakak engkau. Eh, ada minyak ke apa dah masuk sini? Dah minyak sangat ni. Ha, boleh. Dan lengkap ada promo. Mi, tepi sikit, Mi. Ambil lagi satu, Mi. Set lengkap ada promo daripada RM840 turun kepada RM738. And dapat free tudung. Tudung Avenis yang harga RM100. Dapat free je. Alah, masak apa dah? Saya. Faham ambil air, Fai? Nak pekat lagi macam ni ke nak ni? Cair sikit. Cairkan lagi? Dah. Alia rasa nak makan dengan tangan. Makan dengan tangan macam semalam tu, sedapnya. Bak sini garam. Dengan chicken stock. Sambil lah. Masak lah. Tak, gula sikit. Letak apa? Gula sikit. Gula? Bukan letak cheese ke? Kenapa dia orang ni tak habis buat kerja ni? Nak fokus kat kita sok. Meh habiskan ni. Si haus lah Meh, ada air sejuk tak Meh kat dalam? Alia? Apa? Betul kan ni? Eh, banyaknya Papa. Kau letak? Astagfirullahalazim. Berapa banyak kau letak? Abang Jerry ajau. Satu sudu. Itu satu sudu ke dua sudu tu? Weh. Abang Jerry ajau letak satu sudu. Weh, bapa, tak pasal-pasal aku letak banyak air ni. Ni sayur je. Sayur tak payah banyak-banyak. Aku paling tak suka sayur banyak rasa ni. Teruk. Sayur, sudu. Sudu. Eh, teruk. Ni orang Melaka kata mengabung. Mengapa? Mengabung tu apa?
masin bodoh. Eh, sumpah masin. Abang ni membazir lah. Kenapa lah abang? Abang tak ada buat apa pun lah. Membazir, sumpah membazir. I didn't even touch that, Alia. Serius, membazir tau. I'm over here. I'm not even over there. Tak pasal-pasal dah jadi sup dah. Asalkan cerita garam je aku yang kena tuduh. Apa tak cik stop? Aku duduk kat sini elok je. Masin bodoh. Ha. Aku duduk kat sini elok. Baik je tak ada benda aku buat. Mek sudu, mek sudu. Hai. Masin gila. Eh, masin. Kau tahu tak? Bukan tipu-tipu punya masin. Habis lah, Fafa. Habis lah kau, Fafa. Habis lah. Habis. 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 Finit. Finit. You are finit. Habis. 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 Masin bodoh. Masin bodoh. Dia orang telah komen. Masin, guys. Buang air tu, Alia. Kau buang je balik. Semua air tu balik. Siram dengan dia. Buat balik. Tak senang. Ha, hilanglah rasa Alia punya tu semua tu. Tahutlah garam balik. Rasalah dia balik. Abang ingat apa? Rasa ni rasa daripada garam je. So, Alia belum masuk Alia punya main ingredient. Tak ada. Rasa dia dah lari dah. Kalau buang air dia tu. Buang air tu rasa dia lari dah. Nanti. Diorang suruh letak tepung jagung. Hei, tak nak. Letak kentang lah. Ada kata letak kentang dia jadi okey. Tak payah. Dia kena letak abang kat dalam rumah tu. Jangan kacau garam. Kenapa nak letak abang pula? Abang tak ada buat apa pun. Tak nak buang air ni. Air tu dah sedap. Tumisan kita tadi tu dah kena. Tapi kalau buang air tu nanti dia rugi. Sayang. Rasa tu. Alah, bolehlah bagi Alicia jadi sup sayur dia. Tak pernah-pernah hal yang buat ni jadi gini. Dah faham, angkat mangkuk. Mangkuk ni ke? Tak, mangkuk lagi. Mana yang putih tu? Mangkuk putih tu. Dah okey dah, dah okey dah. Alah, kena betulkan dia lah. Apa? Kenapa nak kena betulkan tu pula? Sebab abang tak tahu macam nak betulkan dia. Apa abang dah buat lagi kat situ? Alia je yang pandai membetulkan dia. So, Alia tolong abang. Tolong, tak boleh ambil lah. Pergi jauh. Kena tapis kau tu tak? Tapis air tu keluar? Boleh ke? That's a good idea. Kena tapis, korang tahu tak? Makan sayur ni, kena tapis. Kenapa? Dekatlah sikit. Panas long. Lantak kau, biar kau tahu panas hati aku macam mana sekarang ni. Lantak kau. Kau main garam kan? Ha, kau tahu betapa panasnya hati aku sekarang ni. Kau tahu betapa panasnya? Padan muka kau, Fah. Padan muka. Panas long, panas long. Duli apa aku? Panas lagi hati aku ni. Lepas ni aku nak letak penuh, keluar penuh, dia. Penuh. Nasiblah kau, Fah. Nasiblah kau, Fah. Kena ke sikit kat tangan dia tu, Alah? Abang pun sama. Eh, kenapa pula abang? Abang tak ada buat apa pun. Abang baik je kat sini, Alah. Dah tak cantik sayur aku. Mei ni nak lagi satu mangkuk ni. Eh, jangan kuatkan api tu. Bawah tu dah naik ni tau. Angus sekarang. Pekat nak mampus abang punya ni. Macam mana nak makan? Saya tak nak suruh Alia betul kan? Sebab Alia je yang pandai betul.
Mei, ya. Lagi satu kuali. Ni kuat keluarkan sayur ni. Kan hangus kan sayur tu. Lagi satu kuali untuk buat Alicia punya bar. Tolong promote bar mana mikrofon? With me, with me. Oh. Nah, ambil. Ambil. Tolong promote. Promote set set lengkap. Set lengkap. Korang angkat je aku bawa aku promote eh. Korang kalau korang ada masalah jeragat, ada masalah parut, tanah kulit tak sekata, pigmentasi, freckles, flek-flek hitam, nak sekatakan tanah kulit, okay, boleh pakai set lengkap Avenis. Dalam tu ada pencuci muka, ada apa? Mana lagi satu long? Ni ke? Eh? Ni kan? Ha, ni tiga. Pak saya pun tahu dah tahu set lengkap yang mana. Ha. Bukan set lengkap. Eh, Papa? Ha? Itu bukan set lengkap. Bukan? Habis yang mana? Set lengkap ada semualah. Nama pun set lengkap. Dia lengkap. Eh, bukan tu. Semua skincare. Takkan ambil semua. Baik apa ambil ulangnya. Semua skincare. Yang ada, yang lain-lain tu ada suplemen, Papa. Ha, tu dia set lengkap. Tapi yang tu tak ada apa? Tak ada kita punya apa nama dia tu? Ni apa? Kita ada apa ni? Tak ada facial scrub. Ha. Kita ada facial scrub. Oh, panas tak dia. Ada kita punya wipes. Wipes tu kau kena letak tu. Oh, wipes sekali. Okey, kita ada wipes. Wipes ni berapa harga long? Wipes tu RM38, tapi kalau korang beli kat dalam set lengkap tu korang dapat jimat banyak eh. Lepas tu kita ada ya. Ah, cleanser. Ah, ni cleanser guys. Ni cleanser. Ni cleanser. Ha. Ah, cleanser. Semua tak ada buih, tak ada buih. Ah, semua tak ada buih guys. Diuji oleh pakar dermatologi tau. Dapat pengesahan halal tau. Dapat pengesahan halal dari JAKIM, kita ada kat farmasi. Ah, ini ada essence. Essence. Ada essence. Ah, panas-panas macam ni korang spray essence. Wuih, thank you. Terima kasih. Kenapa, Pak? Dia bagi topi. Ah, itu untuk derma, derma. Itu untuk derma. Thank you, TikTokers. Sudi join kita derma setiap hari Jumaat. Lepas tu kita ada organic cream. Ah, organic cream ni untuk untuk muka juga. Ah, untuk kulit, melembapkan kulit muka. Untuk melembapkan, itu moisturizer. Dia ada astaxanthin, dia ada vitamin E-forte untuk mempercepatkan proses pemulihan kulit. Kalau kulit korang ada problem, pakai set basic skincare, tapi lagi bagus pakai set lengkap lah. Nak mula boleh pakai, nak mula boleh mula dengan set basic ataupun set rose. Tapi ini wipes ni kan bagus tau untuk elakkan makeup, untuk bersihkan muka bagus tu pakai wipes ni. RM35. Mei, ada ni lagi tak? Eh, tanya Mei ada ni lagi tak? Ni RM35 tau. Tomato ni, tomato ni. Berapa guys harga ni? RM28 lah. Ha? RM38. RM38 ni. Ha ni. Ni RM38 guys. Dapatkan benda ni. Wipes ni bagus. Bawa ke mana-mana saja. Senang untuk dibawa ke mana-mana. RM38 saja guys. Ha, murah. Lepas tu kalau untuk mandi guys. Kalau untuk mandi kita ada body wash dulu. Yes. Ah, body wash. Ini body wash. Ni. Ini bau ini midnight. Ha? Shower Midnight Dream. Midnight Dream ah ni, Midnight Dream. Ah, shower gel mana pula? Itulah dia. Oh, shower gel dengan body wash sama lah. Rupanya. Kau jual macam jual kat pasar malam eh. Fofo. Berapa RM sebut? Ni long untuk body wash ni. Aku pun tak ingat, kau tanya kat semua kat dalam tu. Berapa? Tanya dia orang kat dalam tu. Kan berapa dalam ni? Berapa dalam ni? Berapa harga dia? Berapa? Tolong check kat website. RM89 rasanya. Ha? RM89 rasanya. Rasanya lah. Saya tak tahulah. Yang cerah, yang mana Papa? Yang cerah? Shower gel kita semua boleh mencerahkan kulit tau. Sebab dia ada niacinamide dekat dalam tu. And aloe vera. Yelah. Cathy, can you find this one? More ni. Of this inside? Ni. Midnight ni. Ini yang bau. Kalian korang suka bau dia? Bau Datuk-Datuk. Ini yang suka kan? Tu Abang Jerry suka. Oh, ni yang Big Boss suka? Big Boss suka. Nah, ini yang Big Boss suka. Lepas tu,
Kejap guys. Saya nak promo apa? Ah ni saya tak pernah pakai lagi ni. Allahu akbar. Ni. Vitali Syawai. Vitali Syawai. Okey tak tu? Okey apa? Ah. Kena tolong selamatkan saya. Tolong selamatkan saya. Tolong selamatkan saya. Vitali Syawai ni ha. Siapa tahu apa kegunaan dia? Berhentikan darah, elok guna si. Oh, tu hidung Big Boss. Makan Vitali Sha and Vitali Sha White, rasa perut kosong waktu pagi. Ya, korang boleh tolong bagi feedback tak? Testimoni-testimoni pengguna. Promo sempena birthday Kak Lian sampai bila? Sampai 29 ni. Sampai 29? Lagi berapa bulan je? Lagi berapa hari saja? Hingga berapa hari sahaja lagi? Itu untuk jeragat. Untuk jeragat ke? Yes, untuk jeragat. Ini untuk jeragat. Can you open? Saya pernah dengar produk Alia. Elok untuk enzima. Eczema lah, bukan enzima. Eczema. Eczema. Untuk eczema yang mana satu? Itulah. Eczema bukan eczema. Eczema, Vitali Sha Glow. Dia semua janganlah gelak. Tolonglah saya. Ex pun boleh lah. Dah. Jangan gelak. Yalah, orang tanya soalan, tolong. Jawapan dia apa? Apa kau cakap? Aku dengar punya eczema. Tu untuk eczema apa? Awak dah penyakit tu apa benda? Produk nak pakainya? Vitali Sha White boleh, Vitali Sha Glow boleh? Vitali Sha White boleh, Vitali Sha Glow? Vitali Sha White boleh, Vitali Sha Glow pun boleh. Ni. Ganti, open another one. Eczema. Kan boleh sebut tu. Eczema. Tak, dia tulis bahasa putih. So, kita bacalah dalam bahasa putih. Cuba tulis bahasa Melayu. Aku cakap, aku bagi tahu kau suruh ikut. Kau tak ada dengar cakap. Aku kata tulisan tu salah pula. Hei. Yang masalah nak tolong jalan. Yang mana ada folic acid tu? Dalam folic acid ada dalam Vitali Sha White. Macam mana tahu ada sebab kita memang buat lab test. Memang ada buat lab test, guys. Kita tak dapat pengesahan halal pun. Tak ada gula, tak ada kolagen. Vitali Sha White untuk putihkan satu badan, betul? Ya, dia ada liposoma vitamin C, bukan vitamin C biasa-biasa tau. Satu sachet tu, ambil satu sachet tu. Apa? White. Satu sachet. Satu sachet tu ada 388.2 mg of vitamin C. Dia bukan biasa-biasa tau. Satu sachet ni. Satu sachet ni. Korang boleh makan satu kedua sachet sehari. So ini yang makan bawah lidah ni. Ya. Sekejap. Nak tengok saya putih, guys? Tak yalah, Fah. Nanti kau tak tahu kau nak tuk jalan. Habis dah buka ni. Makan je lah. Aku sahaja gurau lah. Papa makan tengok. Anak-anak Alia pun makan, guys. Si Sara selalu habis satu kotak. Tak keluar belum? Kau ni. Kau buka tak betul. Dia tak kena keluar tu. Dia tak buka betul. Dia kata lepas tu tak keluar. Okey. Dah panas? Dah. Ni rasa buah apa, Long? Peach. Dia rasa-rasa manis. Rasa
rasa masam. Hmm, oh putih dah. Papa makan bulan depan tu jadi albino. Albino. Malah nak baca komen. Janganlah cakap bahasa Inggeris. Tak adalah, gurau je lah Papa. Alah kau ni. Janganlah nangis, Pa. Pelik lah. Oh. Ujung-ujung dia masam, guys. Sebab dia kandungan vitamin C dia tinggi, guys. Kandungan vitamin C dia sangat tinggi. And dia cepat meresap sebab kita tak pakai vitamin C biasa, kita pakai liposomal vitamin C. Ni Alia jadi guru Inggeris buat apa? Dengan Kai-Kai. Ni Alicia dengan Kai-Kai punya and Cyrus. Tadi Alia bawa Kai-Kai, Alia bawa Alicia pergi playground dekat garden kan. Happy dia orang. Kai-Kai lepas balik tu tidur. Oh, tidur dia terus. Tidur dia terus. Jomel si Kai-Kai tu. Jomel sungguh. Oh, Papa makan Vitalisha White. Vitalisha White. Vitalisha White tu tekstur dia memang sangat halus. Sebab tu Alia suruh korang makan bawah lidah. Yang Vitalisha Glow ni tekstur dia lain tau. Vitalisha Glow ni dia ada astaxanthin, dia ada camu-camu. Vitamin daripada camu-camu ni different. Vitamin daripada liposoma, vitamin C dia different. So yang ini kita makan atas lidah sebab dia ada astaxanthin dengan camu-camu letak atas lidah. Dia ada prebiotic, probiotic juga. Bagus anak mate pun layan macam anak sendiri. Dia tak ada beza pun. Tak, mana ada beza apa-apa. Mate sama ke, je. Anak driver ke, anak guide ke, anak manager ke, anak accountant ke, sama. Tak ada beza. Dululah masa Alia kecil-kecil kan. Bapa Alia selalu cakap apa kat Alia? Alia, Along. Dia panggil Alia Along kan? Along, kau kena tahu. Abah ni kerja daripada office boy sampai tah apa benda tah. Pangkat abah Alia tak tahulah. Tak pernah Alia ambil tahu pun pangkat abah. Bapa Alia kerja office boy dekat Jabatan Belia dan Sukan dulu. Dia kata apa? Abah ni, walaupun abah kerja office boy, abah boleh bercakap dengan cleaner, dengan orang tukar sampah, dengan orang yang biasa-biasa macam kantin tu semua abah boleh bercakap macam orang berkawan. Tapi kalau bila abah berjumpa dengan orang-orang yang besar-besar, bos-bos ke apa kan, pun abah boleh bercakap. Faham tak? Dia abah, bapa Alia suruh Alia pandai letakkan diri Alia dekat semua taraf orang. Jangan kita asingkan diri kita untuk standard-standard ni je, tak boleh. Bapa Alia, sebab kita masa tu kita orang susah kan. Selalunya bila orang susah ni kan, bila dia jumpa orang kaya-kaya kan, dia macam bila kita bercakap tu zaman dulu kan, dia macam rasa macam segan nak jumpa orang kaya, segan nak bercakap dengan orang kaya, segan, dia ada rasa segan macam tak ada nak bercakap sangat. Faham tak? Kalau kita orang bawah, orang bawahan, tapi bapa Alia kata kau kena pandai bercakap dengan orang yang atas kau. Dan kau kena pandai untuk bercakap dengan orang yang dengan taraf kau. Kau kena tahu topik apa kau nak bercakap dengan orang. Kalau kau orang bawah kau juga lagi, kau kena tahu juga topik apa kau kena cakap dengan dia. Dia jangan kita bandingkan diri kita dengan orang lain. Dan jangan rasa kekok dekat setiap tahap orang. Faham tak? Setiap level lapisan orang. Masyarakat. Lapisan masyarakat. Kita semua sama. Semua sama. Bapa Alia ajar Alia daripada dulu macam itulah. Sampai sekarang lah Alia cuba letak diri Alia and amalkan benda tu sampai bila-bila lah. Alia ajar benda tu dekat anak-anak Alia juga. And hopefully benda-benda ni akan sampai ke bila-bila lah. Dah. Yang dekat TikTok jangan gaduh-gaduh. Kenapa? Diorang tanya Ellie mana. Lepas tu orang marah. TikTok jangan gaduh. Macam tu lah. Macam Tok Jelan dia, Tok Jelan ni dia banyak bagi nasihat lah. Macam mana dia kata kau kena sedar diri. Tanya Papa, dulu Papa kita orang selalu suruh kita orang sedar diri. Kau sedar diri, kau sedar diri. Sedar diri kau tu, pada mana? Sedar diri, Melaka kan. Sedar diri kau tu. Kau tu menumpang. Daripada dulu kita orang kecil-kecil memang selalu lah. Ayat tu memang selalu kat telinga lah. Kau sedar diri kau tu, kau menumpang. Jangan minta macam-macam, jangan melawan, jangan ini. Tak boleh. Kan kita duduk rumah Tok Nenek kan.
Lepas tu pakcik makcik datang, kita menumpang, kasih sayang, kita menumpang orang, kita menumpang makan orang, apa semua kan. So, kena rajinkan diri. Bapak ayah kata, kena ringankan tangan. Ringankan bontot, kau jangan nak pemalas, nak duduk je terkangkang, terbongkang je. Orang Melaka kan? Ha, kau jangan nak terbongkang, terkangkang, terduduk, terbaring depan TV tu orang ada. Bangun. Ha, rajinkan, ringankan tangan, ringankan bontot, jangan nak menunggu orang suruh. Buat. Ha, ambil hati orang. Padah, padah bawa duduk sekejap. Bontot dah berakau dah tu duduk. Betul. Bapak Alia duduk. Bontot kau dah berakau dah kau duduk atas tu. Ha? Dia, orang datang kau tak kena tidak bangun. Dia kena slowkan sikit. Bontot kau dah berakar dah. Ha, dia maksudnya, bontot kau tu kau duduk tu sampai dah berakar dah kau duduk. Dah lama sangat duduk. Ha, bangun. Ha, kalau orang Melaka, bontot kau dah berakau dah tu. Ha. Dia, bontot kau tu dah ada akar dah tu. Bangun. Jangan nak duduk lama-lama. Jangan nak tambahkan lagi akar tu. Ha, tak nak apa semua tangan. Jangan. Bapak Alia dulu, ganas. Orang Melaka kan. Tapi kata-kata macam tu lah yang mengajar kami. Mengajar Alia. Yang buat Alia nak berada di mana Alia berada sekarang. Kan, Alia bersyukur Alhamdulillah lah. Sebab kata-kata Abah macam tu, dia tunjuk lah. Engkau nak kerja macam mana nanti kau dah besar. Engkau nak buat apa lah. Macam tu lah. Ya, Tok Jelan punya, Tok Jelan punya kata-kata panas tau. Tajam mau Tok Jelan dia kata. Bibo goreng apa tu? Meatball. So tak adalah kalau tak adalah korang nampak Alia bandingkan. Dia tak perlu tau, tak perlu kita nak bandingkan itu meat tu meat. Tu driver tu driver tu macam tak ada macam tak ada standard langsung lah dia orang tu. Alia tak pernah nak bandingkan sebab bagi Alia sama je. As long as kita baik dengan dia baik dengan kita. Sebab dia kan pekerja kita, dia menjaga anak kita, dia menjaga rumah kita kan. Sebenarnya, dia orang pun tahu mana tahap dia orang nak pergi. Dia orang tahu nak letak diri dia orang kat mana. Kita pun tahu nak letak diri kita kat mana. Semua tu dia orang tahu batas-batas. Kita tak perlu ajar dia orang. Kita tak perlu ajar mate, ni batas kau kat sini kau jangan lebih-lebih. Kita tak perlu nak ajar. Kita masa kecil, Alia masa kecil pun susah kan. Kita tahu batas kita kat mana, betul tak? Kita tak perlu nak ajar orang. Kita tak perlu nak ajar, kau mate. Kau guard, tahu batas kau kat mana. Jangan nak bercampur dengan aku, tak boleh. Jangan nak ubur-ubur bercakap dengan aku, tak boleh. Alia tak pernah.